materai itu dia night mode. Tapi atur sendiri sebenarnya, dia tak ada night mode, tapi setting tu saya belajar dari YouTube. Tu banyak kedai-kedai, banyak lagi. Ya. Macam dekat Thailand. Cuma Thailand kamu jalan sampai tak jumpa ujung. Kan? Sungai tu apa nama? Dekat sungai ada juga dekat Krabi. Oh tak, Krabi saya pergi. Tapi Krabi bukan, saya pergi Phuket. Tapi Krabi tak pergi. Krabi ada kawasan pantai dengan kawasan tepi sungai. Dan saya pergi tak keluar-keluar daripada hotel. Aku merasa macam what's wrong with you lah. tapi sebab hotel dia best sangat, rugi kalau keluar. Mana ada orang melancong pergi hotel. Sebab hotel dia macam dah ada pantai, ada cuisine, ada chairs besar lagi. Tu comfort zone tu. Go out of your comfort zone. Sebab kita pergi 3 hari je, kita tak duduk. Dia hujung sampai hujung lah. Tu je. Aku sih try nak pergi ke sana. Okay je lah, naik mode dia. Sebelum ni gelap je. Tak ada lagu, tak ada suara. Ada lah. Tapi ada background muzik. Saya gaya itu penting. Ya, mana tak boleh masuk boleh juga. Mana? Tapi dia ada pier dengan dia ada. Yang halal lah. Tak, dia ada campur. Kalau nak order fries boleh lah. Saya ke belakangan ni tak ada mood nak makan. Tak boleh makan. Jalan je. While there is sun apa? While there is still sun. Mana ada? Macam ada cahaya sikit. There is Aristo, Thai cuisine. And this is ni apa? Singapura. Still Johor, Senibong Cove. Banyak juga kapal dia. Kalau sini ada mungkin Ya, Singapura tak. mungkin sebelah sana. Pasir Budak tu pun ada pasir Oh, Budak. pelepas kah? Bukan. Tabuan tanya pelepas. Bukan, itu bukan. Okay, this is the end of the road. Apa dia tak? Panjang-panjang lagi kan? Nanti dia buat panjang-panjang lagi lah rasanya. Sampai tak ada hujung. Depan. Saya ke depan. Kau buat lah. Ada. Tapi dua tu dalam kereta saya tu saya beli apa nama tu yang untuk yoga tu. Yoga mat. Yoga mat ada. Tapi sebab tu lah. Sebab apa bulan Tak ada tempat nak buat ni. dekat rumah. Kita tak ada tempat suan. Dekat rumah kan banyak tempat bosan kat rumah. Kamu buat lah. Macam sauna betul. Tu siap. Oh, bosan ada yang makan di sauna. Dia think dapat. Tapi bila buat tu tengok kedai-kedai yang okey lah. Kedai Thailand tu tadi. Cang Thai cuisine. Jom. Thailand juga. Okay.
Jadi dia buat YouTube tu. Mama itu lama tengok sampai dia boleh beli kapal baru. Dia guna GoPro. This is Senibong Cove. Tu, dia mau jual tu. For sale. SP Marine. Berapa harga tu? 245,000. Ujung sana apa pun ujung tak ada apa. Pergi lah dia. Macam orang nak buat rumah pasal tu kena go to government fund. Orang yang buat tu ada subsidi. Okey je dia. Tanah sini okey. Kalau tanah kat luar tu cantik. Satu ribu murah je. Rosak pun buang je. Sebab dia bayar package yang aku punya tu. Dia kata dia tak ada besar gila. Berapa? So, rumah tu murah je kan? Berapa ribu ya? Tak apa murah. Tu je lah. Buang je. Beli baru lagi. Dah rumah tu kat tanah tu. Cuma nak buang. Buat baru. Ya, dia kata kalau untuk Jom pergi bawah tu. tu orang ingat merendah lah. Merendah. Merendah. Faham dah merendah. Ha, tu. Dia bahasa Malaysia merendah. Oh, ni kita belajar lagi lah bahasa Johor. Naik buat dia pun tak terang sangat. Oh, pusing macam ni ya. We are under the bridge. Ada lagi pusing-pusing sana. Okey lah kalau nak run katanya. Rumah orang. Tak boleh. Itu rumah orang. Boleh katanya boleh pusing itu. Boleh tu masuk situ. Ada sungai. Ada akses ke?
gated community. Ya, cantik juga. Ada sungai ni. Nampak jauh kan? Ni boleh masuk sini kan? Pergi situ kan? Mau pergi? Oh. Nampak sangat. Sama macam yang adik dia, kembar kita tu. Semua tempat jalan. Tak berhenti. Ni buah kelapa. Lake leaf. Gemuk berat. Mana boleh. Hari tu belum kena urut tu. Ni pun tak boleh. Sekarang dah okey. Bila balik kampung hari tu. Memang orang tu terror. Betul, kalau saya balik kampung nanti nak urut lutut dengan kaki. Okay. Orang tu terror, mungkin dia okey. Yo.